Baik, kita bersama empat finalis ceria Megastar Ministar. Okey, kita ada Cikgu Mat Adam sebagai cikgu vokal. Finalis, Cikgu Mat Adam pun finalis. Saja je. Siapa dia finalis-finalis kita? Finalis kita, kita ada Alif. Alif! Kita ada Aifel. Aifel! Cici! Cici! Dan juga Putri. Yes! Oh, tahniah cakap, tahniah cakap. Tahniah kerana... Tanya juga kepada L. Tanya juga kepada L. Terima kasih. Kesian dengan kau cakap tanya. Tak apalah, ada rezeki lain. Ya, betul. Ha, tengok, ni kan dah duduk dekat meletup ni, dah jadi pengacara ni. Cuba tanya. Jealous lah. Jealous lah. Cuba tanya Cikgu Mat Adam. Okey tak? Okey tak kalau saya jadi pengacara macam ni? Okey. Okeylah. Okey. Okey. Tak ada masalah. Sangat baik, L. Teruskan... Teruskan, El. Thank you. Tapi saya ada soalan. Yang apa ni? Apa tu? Lubang cikgu, hidung. Cikgu jangan. Dari minggu pertama ni, apa ni? Apa tu? Jangan. Ni kat hidung tu. Apa jerawat, ni? Jerawat. Ha, jerawat. Ada lagi? Ada. Jerawat kan? Ha, jerawat. Ada. Jangan bercinta ni. Tak, cikgu. Kau diam. Dia bercinta dengan siapa ni dekat masa Megastar ni? Betul tak tahu. Putri cuba claim. Cinta-cinta monyet dengan Umay. Patutlah dia saja nak keluar, Umay keluar, dia pun nak keluar. Guys, so sebelum ni kan, yang datang menjurikan anda semua dekat acara Megastar Ministar, kita ada Siti Nordiana, Shuib, Jacqueline Victor, Faizal Tahir. Siapa yang korang paling suka jadi juri? Abang Faizal Tahir. Awak suka Abang Faizal Tahir. Awak, Cici? Saya suka Ernie Zakri. Ernie Zakri. Aifel? Akak Siti Nordiana. Uncle Siti Nordiana. Akak. Alif suka siapa? Jacqueline Victor. Jacqueline Victor. Mak Adam pun nak? Saya suka Pak Neil. Pak Neil. Kau ni macam ada dendam juga Pak Neil ni, Mak Adam. Tak ada. Tak ada sebut Pak Neil. Okey. Alright. Okey, kalau diberi pilihan kan, siapa yang korang nak jadi juri untuk final Megastar Ministar ni? Mak Iti. Saya ada. Alif. Abang Nabil. Tak bolehlah. Aku dah jadi pengacara. Siapa? Mak Iti. Awak nak Mak Iti, awak? Mas Idayu. Satu minggu, Aifel? Kalau saya, Cikgu Mak Adam lah. Cikgu Mak Adam tak boleh, dah jadi cikgu. Tak payah kau dah jawab tadi, kau nak aku. Guys, kita ada surprise malam ni. Siapa? Kita dah jemput dah. Juri jemputan kita malam ni, kita nak perkenalkan dia dekat meletup. Siapa? Tak, yang kau sibuk sangat, kenapa? Kau tak tahu. Siapa bang? Ya, saya nak tahu juga. Okey, boleh. Jom kita persilakan dia, juri jemputan untuk final Megastar Ministar kita. Ada nampak Mami happy? Happy! Takkan suara je yang datang? Itulah, mana kan suara je. Kita persilakan Mami Mas Idayu! Music! Masuk! Ui, betul dah. Oh my God. Tak ada music pula. Kita dah nyanyi. 100% cintaku. Dah dapat markah lebih dah. Mami salam Cik Mami. Apa khabar Mami? Tak salam ke tadi? Tak salam tadi. Salam. Saya dah salam. Dah salam tadi. Siapa ni? Saya L. L. Nabil ke? Ya. Inilah anak saya yang saya tinggalkan dulu Mami. 11 tahun lepas. Mami boleh duduk tak? Silakan Mami. Silakan duduk. Siapa awak?
Dia ni pengacara baru. Eh tak, dia contestant, finalist. Yang tak nak mami tu. Yang tak nak mami. Oh, jaga kau. Oh, jaga habis kau. Dah. Habis puteri. Aduh, ya. So mami. Yep. Alhamdulillah sekali lagi mami dijemput untuk mengadili final Megastar Ministar kita ni. Mm-mm. So mungkin sikitlah mami, sikit apa yang mami orang kata ni, ni sebelum konsert ni, sebelum konsert ni apa yang mami nak tengok malam tu? Sebenarnya macam ni Nabil, cerita sikit kan. Sebenarnya dalam banyak-banyak program mami sangat suka. Okay. Ini ikhlas, sangat suka bila buat program dengan kanak-kanak. Betul. Sebab mereka lebih menerima, betul, lebih ikhlas dan lebih mendengar. Ah. Tak sentak-sentak ni susah. Susah. Leceh. Leceh. Mudah-mudah bagi je dia orang pun serap. Dia boleh, dan je. Dia boleh serap dan dia boleh study. Betul. Sebenarnya. So good for you guys, ha? Good for you, ha? Dan kalau untuk final nanti, untuk siapa yang masuk final ni? Saya mami. Orang ni. Saya. Saya. Saya mami. Ambil mesti. Saya mami. Mesti ada di final. Saya. Kau dah keluar lama kan? Sambunglah mami mami cakap tadi harapan mami. Macam membaca pula. Macam baca pula. Harapan apa? Harapan setinggi tak tahu. Harapan sambunglah lagi harapan untuk siapa? Harapan, harapan untuk finalis Ceria Megastar Malaysia ni lah. Okey. Wandai. Siapa tanya mami tadi? Elephant. Okay, Elephant tanya. Elephant betul ke? El tanya mami tadi. Okey. Untuk semua yang empat masa audition hari tu mami ada nampak you all dan mami tahu masing-masing punya karakter. Jadi pada malam final nanti apa yang mami harapkan? Bersedia awal. Jangan terfikir-fikir yang pertama. Yang keduanya kalau ada nervous sedikit, ada tak nervous? Nervous. Ada. Nervous itu perlu. Ha. Bukan tak perlu. Tetapi jangan sampai dia menguasai ki. Okey, adik-adik. Yeah. Best. Yeah. Tak, sekarang ni yang muka paling nervous kat sini Cikgu Maeda. Kenapa? Kenapa Cikgu Maeda? Sebab dia pun nervous bertanding, betul? Sentiasa. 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 Dalam hati saya, saya bertanding untuk semua. Ya. Sebab ni anak-anak syurga. Mami. Betul. Dan sebenarnya paling paling istimewa dalam pertandingan ni adalah mak bapak diorang. Betul. Betul. Kat belakang pentas, ada yang menangis. Macam ada mana yang tu, mak? Macam mana gembira tu? Kalau salah seorang, sebenarnya kalau mami faham, mak mesti nak suruh mereka semua ni kalau boleh juara, betul? Betul. Ya, betul, tapi, mami. Tapi macam mana tu? Only the best will win. Aku pula host. Okey, sebelum dia take over, sebelum dia take over rancangan kita ni, Al. Yeah. Kita tengok apa dulu, Al? Kita tengok carta, lagu Meletop. Roll it. Yeah. Kill This Love dari Blackpink di tangga kelima. Lagu ni bukan perempuan je sekalian tau. L pun sekalian ke? Maklumlah. Sebab L pun perempuan juga kan? Tak ada lah. Oh tak. Okay, jadi okay. Blackpink ni kan cantik-cantik. Biasalah kan? Di tangga keempat, pujaan hati Adira Suhaimi. L pun suka tengok Adira Suhaimi kan? Ya, yeah, suka. Tak. Tapi pujaan hati ni hanya L. Dengan ibu bapa L je. Okey, baguslah L. Di tangga ketiga, kisah cinta kita Hafiz Suib. Naik satu anak tangga. Minggu lepas di tangga keberapa L? Di tangga keempat dalam carta mencuk ni. Mencuk, meh. Betul. Selen lah kau. Di tangga kedua, Camila Cabello, Shawn Mendes, Senorita. Nyanyi sikit L. Siap menari budak ni. Di tangga pertama, Sumpah Naim Daniel. Korang semua mesti dah terkena sumpahan dari Naim Daniel. Betul. Berminggu-minggu jadi juara carta Meletop. Yes, terbaik. Alright, ya. Itu dia carta Meletop kita. Okey, mami dah bagi tahu pengharapan dia tadi dekat final-final. Abang Mak pun dah cakap dah tadi. Kalau boleh nak semua jadi juara. Tapi only the best of the best will win. Jadi finalis ni pun dah the best dah, betul tak mami? Yeah. Betul, betul. Mami pun mesti nanti susah. Mami ni walaupun garang tapi dalam hati mami ada taman. Sangat bertaman sebenarnya. Taman, okey, okey. Kita dengar ni.
L pun ada ucapan ni untuk korang ni. Ha, sebab kalau tak, dia pun bakal finalist kan. Dia dah hafal dah ucapan ni. Dia dah hafal dah ucapan ni. Silakan, L. Korang ni memang luck lah. Tapi kalau ada L... Tapi kalau ada L... Belum. Tak hafal lah tu. L... L akan jadi juara. Tak... Kalau... Sebab L dah tak ada. Lambat! Lambat! Okay. Terima kasih, El. Okay. So, good luck, guys. Kita bagi tepukan untuk panelis-panelis kita. Jumaat ini, Ceria Megastar Minista Final. Abang Mak. Abang Mak ada keluar single baru, eh? Ada. Ada? Ada. Ada ke tak ada? Ada, bang. Ada. Cerita sikit, Mak. Okey, lagu ni dah keluar 3 bulan lepas. Sudah ada di YouTube. Tajuk nama lagu ni Amnesia. Dan itu je. Yelah, Amnesia kan. Dia pun dah lupa dah asal lagu dia. Amnesia. So malam ni, kejap lagi ni kita akan dapat dengar nyanyian live Amnesia daripada Abang Maidam. Tapi sebelum tu, sedikit daripada Alif, iPhone ni cepat bagi tahu orang suruh undi. Cepat bagi tahu. Undi. Korang boleh undi kita orang di Astro Ceria. Betul. So undilah saya cakap. Saya akan buat yang terbaik malam tu. Undilah saya. Saya akan buat yang paling terbaik malam tu. Okey. Cepat, Cici. Okey, selain Putri, korang juga boleh undi Cici. Aifal. Okey, korang boleh undi saya sebab kalau saya juara, saya akan cari awe baru. Okey, korang boleh undi Alif. Alif janji Alif akan buat yang terbaik daripada minggu-minggu sebelum ni, okey? Alright.